Aku roti jong babi apa kosong gini? Ni, telur. Telur. Seorang lelaki memuat naik sebuah video, meluahkan rasa kecewa dengan roti John yang dibelinya. Mengikut maklumat, lelaki ini telah membeli roti John daripada salah sebuah bazar di sekitar Terengganu. Sebaik sahaja waktu berbuka puasa, barulah lelaki ini menyedari bahawa roti John tersebut hanyalah berintikan telur semata-mata, tanpa daging, sayur, mahupun sos. Monat nak jual roti jong, mam rayuk celah ke roti jong babi apa kosong gini? Ni, telur. Celah ke ngoh penjual roti jong. Esok aku cucuk api ke dam.